Assalamualaikum dan hai, saya Pak An dan Racun. Kali ni macam biasa geng, welcome back to segment PUBG Non-Stop. Another day, another penderan. So hari ni saya akan cuba tunaikan permintaan korang lah kan untuk tengok Realme 8 5G ni ke nedera. Actually kita dah boleh expect performance dari phone ni since dia pakai chip MediaTek 700 yang sama macam yang dikuasakan dekat Poco M3 Pro 5G dan juga Redmi Note 10 5G. Tapi special phone ni dia support teknologi DRE, Dynamic RAM Expansion. So secara total plus virtual RAM tu dia ada sampai 13GB RAM, memang besar gila. Adakah RAM sebesar ni bakal memberi impact dalam prestasi gaming kita nanti? Sama-sama kita nantikan. So kalau korang dah ready, jom kita mulakan penderaan PUBG Non-Stop sekarang. Alright gang, kita akan teruskan penderaan dekat Realme 8 5G. Tapi sebelum tu macam biasa kita akan tengok dulu beberapa setting kewajipan. First kali dekat sini untuk gaming test ni kita akan pakai data bukan wifi, bateri 100% dan saya akan setkan brightness yang paling tinggi. Auto brightness kita dah pun off kan dekat sini. Next kita akan buang dulu segala recent app, kita hanya akan tinggalkan PUBG saja untuk dapatkan performance yang lebih lancar. So macam korang tahu, phone ni dikuasakan dengan chipset MediaTek Dimensity 700. So highest grafik korang just boleh dapatkan Smooth Ultra ataupun HD High saja. Untuk HDR ke Ultra HD ke memang tak support. Even phone ni dia support 90Hz untuk screen, tapi memang tak ada option untuk korang enablekan Smooth 90fps. Untuk basic saya dah on kan dia punya gyro. Lepas ni kita tengok ok tak ok. Untuk audio korang just boleh dapatkan high saja, ultra walaupun boleh download tapi dia tak support geng. Lepas ni kita tengok. So next ni rasanya macam biasa je, tak ada isu sangat. Kita akan main yang map pertama ni macam biasa, kita akan main map favourite kita, Karakin dulu yang pertama geng. Next baru kita main map-map yang lain lah, kita tengok macam mana on tak on kan. Alright, so kalau semua dah ready, kita akan start timer dan kita akan start game sekarang. Alright, kita dah masuk ke dalam spawn island. Dia masuk sekitar 51 second. So far rasanya sekarang ni masih ok, tak ada sebarang isu sebab awal-awal kan. So kalau korang tertanya pasal features gaming, korang swipe saja di bahagian sisi kiri. Dekat sini rasanya standard macam phone-phone yang lain juga. Korang boleh tengok lah ada bacaan FPS counter dekat atas kan. So far dia main sekitar 3239 untuk spawn island ni, dia tak stabil buat masa ni. So di sini macam biasalah ada reject call, buat notification, screen recording. Dan di bahagian bawah ni korang boleh pilih lah kalau korang dapatkan performance yang lebih lancar. Boleh pilih kalau nak game focus mode, performance mode autoplay dan juga game news lah. Yang ni macam normal lah. So dari segi dia punya features lain, phone ni dia tak support stereo speaker, hanya mono. Tapi dekat sini ada audio jack. Untuk touch sampling rate tu tak silap saya 180Hz saja. Lepas ni kita tengok lah respon tak respon, ok tak ok. So kita akan follow dulu teammate kita nak landing mana. Jom kita tengok geng. Alright, so kita dah nak landing sekarang. Teammate tertidur tadi, tak mana-mana landing. Tapi tak apa, so far landing tak ada isu dekat sini. Kita akan cuba cari weapon. Rasanya dah ada enemy landing. Memang mati awal nampak kaya tu, enemy dah pegang senjata. Tapi kita akan cuba geng, kita akan cuba selamatkan diri geng. So get ready geng. Lepas ni saya inform segala isu yang saya jumpa dekat phone ni. Alright, so kita akan cuba tengok dulu dari segi dia punya gyro, sedap tak sedap. So korang boleh tengok sendirilah, rasanya memang tak ada isu, memang sangat accurate. Ke kanan, ke kiri, ke atas, ke bawah memang nice gila, tak ada sebarang masalah. Dari segi button, rasanya so far memang sangat-sangat responsif. Untuk FPS pun tadi masa dekat spawn island je macam tak berapa nak stabil. Tapi sekarang ni rasanya memang stabil, dia main sekitar 39 ke 40. So far rasanya saya tak mengalami sebarang masalah lagi. So kita cuba layan dulu geng. Alright geng, nampaknya sekarang ni kita dah pun PUBG sekitar 1 jam tanpa henti dalam keadaan aircon terpasang. So, bateri sekarang tinggal 85%. Ok, dan ni, sekejap relax dulu.
Alright, so untuk bacaan suhu sekarang ni cuba kita tengok berapa kalau pakai alat kita. Di bahagian sisi bawah dekat sini sekitar 3635, di tengah sekitar 34. Di bahagian atas ni paling tinggi kita dapat sekitar 36, which is boleh kata not bad gang, terbaik sebab kita main dalam keadaan aircon terpasang sekarang ni. So far kalau bercakap dari segi prestasi, saya rasa segalanya sangat-sangat lancar, memang boleh kata perform. So far untuk satu map yang kita main ni Karakin, memang saya tak mengalami sebarang lagging ke, stuttering ke, stuck ke. Even saya tengah rush enemy kan, banyak enemy dalam satu masa, memang tak ada masalah langsung. Untuk touch sampling rate, dia punya touch respon pun rasa memang tak ada masalah, memang ok je, memang responsif habis. Gyro pun tak ada isu, saya rasa memang sangat-sangat ok dekat situ guys. So untuk multi touch pun tak ada isu, ghost touch pun tak ada. So kita akan layan, kita akan offkan aircon, kita akan tengok next 2 jam nanti macam mana pula perginya guys. Nampaknya geng, sekarang ni saya dah pun PUBG sekitar 2 jam tanpa henti dalam keadaan kita offkan aircon. Bateri sekarang pun tinggal 69%. So untuk bacaan suhu, so far saya tak rasa macam panas ke apa, rasa normal. So kita cuba tengok paling tinggi kita dapat sekitar 40 darjah Celsius sahaja geng. Tak cecah 41-42 pun geng, even kita offkan aircon. So ada enemy kejap. Alright. Okay. So kalau bercakap dari segi prestasi, so far memang untuk map Livik ni saya terasa ada something sikit kan. Dia punya FPS tu dia main rata-rata sekitar 36 ke 40. So memang akan ada terasa stuttering, tapi kalau start beberapa second tu tak jumpa lagi lah. Alright. So kalau segi button-button ok kan, memang responsif, gyro pun ok, tapi kadang-kadang saya terasa bila macam saya guna tu tak berapa nak shock lah gang, tapi dia ok je, dia memang accurate tau. So kita akan teruskan gaming kita since banyak enemy dekat sini. Alright gang, nampaknya sekarang ni kita dah pun PUBG tanpa henti sekitar 5 jam dan bateri berbaki lagi 21%. Untuk bacaan suhu kalau pakai alat kita ni, di bahagian bawah kita dapat paling tinggi sekitar 37 ke 38. So far di bahagian bawah ni akan lebih panas lah berbanding di bahagian lain. So di bahagian tengah sekitar 3536, di bahagian atas sekitar 37 darjah Celsius. So far even saya offkan aircon ke kan, saya on aircon, memang suhu dia boleh kata sistem pengawalan dia agak baik, tak terlampau panas, memang belum cecah 42 darjah Celsius selama 5 jam saya main ni tau. Dari segi prestasi rasanya masih ok, tak ada masalah. Dia punya FPS kalau dekat map Mirangle ni dia main sekitar 37 ke 40. So far saya tak mengalami sebarang start beberapa second, memang cantik, even korang turun tempat hot drop ke, korang tengah rush enemy, memang ok lah, tak ada isu. Dia punya button-button pun so far pun saya tak mengalami sebarang masalah, memang boleh kata agak responsif. Multi touch pun ok, ghost touch pun tak ada. So berbaki lagi 21% ni, kita akan cuba habiskan bateri, layan dulu geng.
geng, sekarang ni bateri dah pun tinggal 3%, tapi rasanya masih okey. FPS dia masih stabil bila korang nak rush enemy. So, kita akan tengoklah lagi berapa minit lagi phone ni bakal terpadam geng. Layan dulu. Mark the location. Finally geng, ngam-ngam kita mati, bateri phone ni pun mati, mencatatkan rekod 6 jam 21 minit. So geng, hasil ni macam jangkaan kita juga. Dia punya prestasi, suhu, tahan bateri memang standard lah macam phone-phone yang kita ada guna chip MediaTek Dimensity 700. Tapi kadang-kadang macam yang korang nampak tadi kan, saya ada jugalah terasa stuttering, tapi dia bukan tahap start beberapa second. Sepatutnya lah kan, phone ni kan ada RAM yang cukup besar. Kalau RAM besar tu, dia akan berikan performance yang lebih better lah sepatutnya lah. Tapi mungkin ni sebab macam sekadar visual RAM je, so dia tak ada efek sangat dekat yang performance. Tapi okey je lah kot. So korang rasa macam mana? Berbaloi tak beli? Kalau korang suka video ni, jangan lupa tinggalkan like, share, komen dan subscribe. Itu saja racun kali ni. Jumpa lagi di racun-racun seterusnya. Assalamualaikum.